Semalam industri seni tanah air kehilangan satu lagi permata berharga yang tiada kalang gantinya. Penyair dan pelakon Mohd Supian Abdul Rahman atau lebih dikenali sebagai Pian Habib yang menghembuskan nafas terakhir kira-kira jam 9.30 malam semalam selamat dikebumikan pagi tadi. Pemergian seniman terkenal Pian Habib yang menghembuskan nafas terakhir akibat sakit tua nyata meninggalkan impak besar terhadap industri seni tanah air. Jenazah Allahyarham selesai disembayangkan di Masjid As-Sobirin Kuala Lumpur jam 9 pagi tadi sebelum dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam AU4 Keramat. Pengebumian jenazah Allahyarham turut dihadiri kira-kira 200 ahli keluarga, kenalan rapat dan rakan artis. Allahyarham meninggalkan isteri Zurina Zakaria 58 tahun serta dua anak iaitu Najihah 31 tahun dan Ahmad Ashman Farabi 28 tahun. Dia tu gaduh dengan saya. Kita botol pun. Tak gaduh je tu kan. Jadi saya pun dia kecil je pun. Jadi tapi itulah yang buat saya ingatlah. Nama saya ingat. Walaupun itu tapi dia ni jenis tak suka cerita kat orang ni sakit. Dia ni orang seorang yang pemarah. Seorang yang memang macam saya gerong. Hari-hari nak marah kan. Tapi yang datang semalam, ya Allah, punyalah ramainya orang datang semalam. Saya kata dia orang luar sayang dia lagi ramai daripada saya. Saya pun sayang dia tapi kata orang luar lagi ramai sayang dia. Dalam pada itu, pemergian Pian Habib bukan hanya ditangisi ahli keluarga. Sebaliknya, rakan-rakan artis termasuk mereka yang pernah bersama-sama mencipta nama turut merasai kehilangan Allahyarham. Tak ada orang lagi macam dia. Ya, tak ada orang lagi macam dia. Dia seorang yang unik, dia the special, kawan yang istimewa bagi saya. Sebagai kawan, dia seorang yang baik, jujur dan bagus berkawan. Dari segi ideologi, dia mempunyai prinsip yang begitu kuat. Ini kita harap Pian Habib menjadi satu nama yang akan kekal sebagai seorang seniman di mana-mana. Dan kita akan kenang dia selama-lamanya dan kita akan merindui dia. Semasa hayatnya, Allahyarham aktif menulis dan membaca puisi bersama anak alam sehingga mencetuskan fenomena membaca puisi di bawah tiang lampu 10 tahun kemudian. Pian Habib juga pernah memenangi anugerah pelakon pembantu lelaki terbaik ketika Festival Filem Malaysia ke-7. Antara naskah lakonan beliau ialah One Sentif, Tak Kisah Labib, Rock O, Apocalypse X dan Usop Wilca Meronjang Makhluk Museum. Al-Fatihah.